여보시오? 시장! 여보시오? 비상! 저만 좋아라! 우리만 따라와! Lenceng sedikit. Iya. Stop stop. Yeah.
Kursi, coach. Jabar siap, siap. Jabar bisa, bisa. Jabar juara, kudu menang, terhormat. Banyak. Cokpek latihan lah. Kedikat dipotong. Kali siapa tak? Kali. Jadi kemana-mana. Dah iya nak pas direkamnya, tadi dipotong. Oh iya. Kampun mencingkir, mencingkir. Ah enggak. Oh pasnya. Kiri kanan pas. Belakangan kena enggak, Pak? Pak. Belakangan kena enggak? Kena. Pakai aja buat tirunya sih enggak apa-apa. Udah enak sih rekamnya. Udah rekod. Ready guys. Dapat yo. Bisa. Dapat kita. Bisa. Dapat suara. Mana sih?